club. Take off. Come on, baby, keep on going what you doing. Girl, I'm trying to get you next to me, but first you gotta let me see that booty work, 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 booty work. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni kita nak unboxing hamper daripada sebuah company. Sebelum kita unboxing hamper besar ni, sebelum tu tekan button subscribe di sini. Tekan button subscribe, tekan loceng, share, like semualah. Jadi sekarang ni kita nak buka lah. Kat sini ada gunting. Bunga dia dah tercabut. Dia sudah tercabut. Jadi nak pakai ni juga. Ini sudah tercabut. Okay guys, stay tune nanti lepas tutup ni terus benda itu buka. Terbuka terus. Okay. Sekarang ni buka. Lala.
milk chocolate. Sot apa dah? Sini. Kacau. Ini from snack Prinses Udang. Snack udang. Okey. Sekejap. Okey. Dan ketiga ada apa ni? Entahlah, tak tahu. Ni bahaya ni. Pada jatuh nanti. Okey, kat sini kita ada air. FNN. I just orange FNN. Jadi kita ni ini my favorite. Sampai putih-putih ni sekali dia kat atas sedikit. This is my favorite. This is my favorite jelly buah-buahan. Ni favorite ni. Kita tunggu-tunggu untuk makan. Banyak aku tengok ni. Bawah ini dia. Boleh. Tunjuk. Ni apa? Pamus Hakka Mancang peanut and wine cookie. Keropok tengah ni kita tunggu dulu ya. Ini apa nama? Coklat susu. Okey, nanti bila saya tutup, barang-barang ni semua akan terbuka ya. Okey. Okey. Okey.
tunjuk balik. Kita tunjuk satu-satu bendanya. Okay, yang pertama kat sini ialah apa ni? Premium Gold Classic Coffee Instant Premix Coffee. Coffee lah. Okay, kat sini ada jelly buah-buahan. Okay. Ini kat sini ada jelly buah-buahan. Kat sini ada banyak dipenuhi dengan salatik. Semua barang-barang ni dipenuhi dengan salatik. Dekat sini ada famous Kamaicha peanut almond cookie. Sini ada tersorok di sini. Snack udang. Snack berperisa udang. Dekat sini ada ini di bulan dapat ni masa Ramadan hari tu. Sekarang ni dah raya. Raya ke berapa dah? Full cream milk chocolate ni. Okay, ni dah. Okay, kita dah lima dah. Yang ni coklat kacang. Milk chocolate ke? Okay. Kat sini kita ada krepek. Krepek tu apa nama? Lupa dah namanya. Tahu krepek ni tapi lupa nama apa. Okay, kat sini kita ada ni dia terlupa sikit sebab tadi ada salatik kat sini dia cabut. Ni plastik agaknya. Jadi dia tercabut agaknya. Allah, jatuh. Prawn flavor perisa udang. Prawn flavor perisa udang. Ini bahasa Inggeris, ni bahasa Melayu. Okay. Ini adalah asalkan ni halal dan buatan Malaysia. Buatan Malaysia tau. Dia ada semua bahasa Cina, bahasa Inggeris, bahasa Melayu. Yang ni pula balang kedua. Ni tak nampak sebab dia dah terkopak di sini. Okay. Ini yang ni sekelas. Nampak ni. Dia cakap ni last tu. Nampak ni. Ini air orange F&N. Ni tak terkejut lah nampak ni. Memang selalu minum. Okay, kat sini kita ada party time. Ni kat sini ada dalam kotak ni ada 2 flavor snack, ada chicken snack dengan BBQ snack. Okay. Sekarang ni kita tak nak rasa semua. Kita nak rasa 3 je. Ni dengan ni. Jadi ni. Sekarang ni kita buka yang ni dulu. Apa ni? Yang perisa udang. Lala. Kacang keropok potato. Sikit je dapat. Punya besar guys dia punya balang tengok. Tak apalah rezeki. Jangan tak bersyukur. Rasa macam rasanya. Tinggal 5 bagi 3 lah. Tinggal 5 bintang kita bagi 3 bintang. Bukan ada. Kita kan. 5 bintang. Sikit je. Patutlah dapat sikit. Sedap kot. Orang ramai order tu. Tak tahulah. Ini sikit ingat. Okay, sekarang ni. Yang ni pula. Sayang. Sayang kot. Sayang. Gambar sini sayang ni. Tolong gambar ayam. Tak tengok. Pisayang lagi sedap daripada pisudang ke pisudang lagi sedap daripada pisayang. Tadi ada jatuh. Kopi ni yang jatuh. Dapat sikit juga. Dapat banyak. Sebenarnya 1 sampai 5 bagi 5. Tak. Dia lagi masin, lagi manis lagi tu. Kau. Okay, dah. Ni abang sekelas. Kalau nak buka semuanya bazir dah kan. Habis. Sebab ini paket.
juga. Banyak sudah. Rasa setiap warna jelly. Dia punya rasa dan lain. Tidak. Ini pula. Ini dah. Ini. Ya. Ini dah aku belum makan lagi. Dah. Ini yang last. Okey, habis. Okey. Astagfirullah. Okey. Sampai situ sajalah kita punya unboxing.